Jadi ia bertindak di atas maklumat yang telah disalurkan oleh orang awam. Sepasukan polis dari bahagian Setan Jenayah Daerah IPD Ampang Jaya dengan dibantu oleh Jabatan Setan Jenayah Narkotik IPK Selangor telah melancarkan satu operasi bersama di mana telah berjaya menumpaskan satu sindiket pengedaran dadah dengan rampasan sejumlah dadah yang besar jenis kanabis ataupun ganja dan metamfetamin iaitu syabu pada 28 Februari 2020 jam lebih kurang 11 pagi. Sepasukan polis dari bahagian Setan Jenayah Narkotik IPD Ampang Jaya dengan dibantu oleh polis daripada JSJN IPK Selangor telah menahan seorang perempuan di sebuah rumah jenis apartmen tingkat 1 di kawasan Taman Muda Ampang Jaya Selangor dan hasil daripada pemeriksaan yang telah dijalankan di bilik pertama, pihak polis telah merampas sejumlah dadah metamfetamin ataupun syabu anggaran berat lebih kurang 1.014 kg dalam amari pakaian. Pemeriksaan seterusnya dalam bilik kedua juga telah berjaya merampas dadah disyaki kanabis iaitu ganja dengan anggaran berat 149.9 kg yang disorok dalam amari pakaian. Jadi ujian saingan air kencing terhadap suspek dapati positif metamfetamin. Jadi pihak kami telah merampas ganja seberat 150.6 kg yang boleh dibekalkan kepada 30,120 orang penagih dadah dan dalam masa sehari dengan mengambil kiraan penggunaan sebanyak 5 gram sehari untuk seorang. Manakala metamfetamin anggaran berat 1.014 kg yang boleh dibekalkan kepada 2,028 orang pengguna syabu dalam masa sehari dengan mengambil kiraan penggunaan sebanyak 0.5 gram sehari. Jadi ketiga-tiga suspek ini telah ditahan di bawah Seksyen 117 KAJ selama 7 hari.